sallallahu alaihi wa sallam amma ba insyaallah fak guna kita dengan beberapa buah hadis sambungan daripada semalam iaitu beriman dengan perkara selepas mati mudah-mudahan bermanfaat bagi kita insyaallah <coughs> عن عائشة رضي الله عنها قالت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في بعض صلاته: اللهم حاسبني حسابا يسيرا فلما انصرف قلت يا نبي الله ما الحساب اليسير؟ قال: أن ينظر في كتابه فيتجاوز عنه إنه من نوقش الحساب يومئذ يا عائشة هلك. Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca doa ini dalam sebahagian solahnya. Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, permudahkanlah hisab bagiku. Apabila baginda selesai bersolah, saya pun bertanya, ya ya Nabi Allah. Apakah apakah itu hisab yang mudah? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hisab yang mudah itu ialah diperhatikan pada buku amalan seseorang hamba kemudian dimaafkannya. <tuh> Hawa Aisyah sesiapa yang menghadapi soal jawab dalam penghisabannya binasalah dia. Sayyidina Aisyah berkata aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca doa ini dalam sebahagian solahnya. Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah permudahkanlah hisabku. Apabila baginda SAW selesai bersolah, saya pun bertanya, Ya Nabi Allah, apakah itu hisab yang mudah? Baginda Rasulullah SAW bersabda, hisab yang mudah ialah diperhatikan pada buku amalan seseorang hamba, kemudian dimaafkannya. Ya wahai Aisyah, sesiapa yang menghadapi soal jawab dalam penghisabannya, binasalah dia. عن و عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه أتا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أخبرني من يقوى على القيامة يوم القيامة الذي قال الله عز وجل يوم يقوم الناس رب العالمين فقال يخفف على المؤمن حتى يكون عليه كصلاة المكتوبة سنين أبو سعيد الخدري بكتبه بالله تلاه برجي بجنب نبي صلى الله عليه وسلم Lalu bertanya, beritahulah saya siapakah yang ada kekuatan untuk berdiri di hadapan Allah pada hari kiamat sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala Yauma yaqumun nasu lirabbil alamin hari yang mana semua manusia akan berdiri di hadapan Allah Tuhan sekalian alam sedangkan satu hari akhirat menyamai 50000 tahun di dunia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hari itu akan diringankan untuk orang mukmin sehingga ia menyamai ia menyamai masa menunaikan solat fardu sahaja. <coughs> sehingga Abu Sa'id Al-Khudri berkata bahawa beliau telah ber pergi berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya, "Beritahulah saya siapakah yang ada kekuatan untuk berdiri di hadapan Allah pada hari kiamat?" Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala Yaumayaqumun nasu rabbil alamin hari yang semua manusia akan berdiri di hadapan Allah Tuhan sekalian alam sedangkan satu hari di akhirat menyamai dengan 50 ribu 50, tahun di dunia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hari itu akan diringankan untuk seorang mukmin sehingga ia menyamai masa menunaikan solat fardu sahaja <tuh> عن عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاني آت من عند ربي فخيرني بين أن يدخل نصف أمتي الجنة وبين الشفاعة فاخترت الشفاعة وهي لمن مات لا يشرك بالله شيئا سيدنا عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Seorang malaikat datang kepadaku dari sisi Allah memberi pilihan. Memberi pilihan kepadaku antara dua perkara, sama ada Allah Subhanahu wa taala memasukkan separuh daripada umatku ke dalam syurga ataupun aku dapat memberi syafaat kepada seluruh umat. Maka aku telah memilih untuk memberi syafaat supaya semua orang Islam berpeluang mendapat faedah daripadanya tanpa ketinggalan se so, tanpa ketinggalan seorang pun. Lantaran itu syafaatku itu akan diberi kepada setiap orang yang mati dalam keadaan tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun. <tuh> Sayyidina Auf bin Malik Asy-Ja'i meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang malaikat datang kepadaku dari sisi Allah memberi pilihan kepadaku antara dua perkara sama ada Allah akan memasukkan separuh daripada umatku ke dalam syurga ataupun aku dapat memberi syafaat kepada seluruh umat maka aku telah memilih untuk memberi syafaat supaya semua orang Islam berpeluang mendapat faedah daripadanya tanpa ketinggalan seorang pun lantaran itu syafaatku akan diberi kepada setiap orang yang mati dalam keadaan tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syafa'ati al kabair min ummati. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata bahawa beliau telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Orang-orang yang melakukan dosa besar yang berhak mendapat syafa'atku hanyalah daripada kalangan umatku, tidak daripada kalangan umat-umat lain." Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata bahawa Beliau telah mendengar Rasulullah SAW bersabda Orang-orang yang melakukan dosa besar Yang berhak mendapat syafaatku Hanyalah di, daripada kalangan umatku Tidak daripada kalangan umat yang lain Anas bin Malik anani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala bainama ana أسير في الجنة إذا أنا بنهر حافتاه قباب قباب الدر المجوف قلت ما هذا يا جبريل قال هذا الكوثر الذي أعطاك ربك فإذا طينه مسك أزفر أزفر Sayyidina Anas bin Malik meruaikan bahawa Nabi SAW bersabda, Sedang aku berjalan-jalan di dalam syurga, aku menemui sebatang sungai yang kedua-dua tebingnya dihiasi dengan kubah-kubah yang diperbuat daripada mutiara yang kosong di tengahnya. Aku bertanya kepada Jibril AS, Apakah ini wahai Jibril? Dia menjawab, Ini ialah kawthar yang telah diberikan Allah kepada Tuhan Aku dapati tanahnya daripada kasturi yang sangat wangi. Sina Anas bin Malik radhiyallahu anhum meriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sedang aku berjalan-jalan di dalam syurga, aku menemui sebatang sungai yang kedua-dua tebingnya dihiasi dengan kubah-kubah yang diperbuat daripada mutiara yang kosong di tengahnya." Aku bertanya kepada Jibril alaihis salam, "Apakah ini wahai Jibril?" Dia menjawab, ini ialah kawthar yang telah diberikan oleh Allah kepada Tuhan. Aku dapati tanahnya daripada kasturi yang sangat wangi. <tuh> InsyaAllah kita telah dengar beberapa buah hadis mengenai perkara-perkara yang akan berlaku selepas kematian. Mudah-mudahan kita siapkan amalan kita agar kita dapat hadapi kehidupan selepas mati dengan baik antara yang saya baca tadi itu ada hadis mengenai syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk umat ni. Jadi kita usahalah supaya kita dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kita berbanyakkan selawat, mengamalkan sunah-sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita banyakkan amalan solat, jaga sembahyang solat sunat dan sebagainya. Mudah-mudahan kita tergolong kalangan orang yang di, diberi syafaat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah. سبحان الله بهم لي سبحانك الله لا شريك الله